Ito, ito. Prima, prima. Seorang individu berkongsi gelagat sekumpulan kucing ketika berkumpul di tepi jeti di saat dia baru sahaja tiba membawa ikan dari laut. Tindakan mulia lelaki tersebut yang turut memberi ikan kepada kucing-kucing di situ meraih pujian daripada orang ramai. Lampak jeti itu, Prahimah. Baik mai dah. Udah banyak-banyak. Baik. Ambil ni batu. Ambil. Ambil. Ambil batu.